nak tak saya ajar kan, macam mana nak buat TND power bank. Kita sedap-sedap best-best main game, tengok movie dengan family, tiba-tiba TND black out. Oh, kacau mood, betul tak? Saya nak ajarkan tuan-tuan macam mana kalau TND black out, rumah kita okey je. Okey, jom. Ini rumah saya. Ini rumah saya juga. Ini meter TMI. Anda jangan buat macam ni ya. Tak boleh ya. Ini contoh. Saya nak tunjuk contoh nak bagi anda faham. Ada lampu. Saya cabut meter TMI. Apa jadi? Gelap. Ha, nampak? Gelap. Blackout. Tengah best-best tengok movie. Tengah best main game dekat komputer. Tengah best-best masak-masak kan. Tiba-tiba blackout. Kacau mood. Okey, jom saya tunjukkan satu buah. Ni tolong pasang ni. Okey, jom. Rumah saya satu lagi. Laju sayang. Okey. Ni pun rumah saya juga. Sebelah. Ni sebelah je rumah saya juga. Okey. Nampak lampu tu nyala kan? Terang menerang kan? Isteri saya bila masak suka ambil gambar masuk Instagram. Kan? Wah, suka tunjuk syok masak. Saya pula kadang-kadang tengok TV best-best dengan family, blackout. Tak best. Okey, jom. Ini meter TMB. Tengok, saya cabut eh. Nampak? Saya cabut, masih ada lagi power. Boleh masak dengan best, main game, boleh tengok movie best-best. Sedangkan jiran-jiran kita ni, dah rumah dah bergelap dah. Rumah ni tak pakai solar eh. Bukan solar, jangan salah faham. Ini bukan solar, ini TNB power bank atau utility power bank. Jom saya ajarkan. Masuk. Ini dia. Saya baru pasang tadi. Okey, kita guna bateri tuan-tuan. Ni bateri dia. Ini inverter. Nampak tu? Bateri support load. Ini breaker yang kita modified. Dekat sini nampak tu? Ada bateri. AC in, AC out. Macam mana dia berfungsi tuan-tuan? Macam mana dia berfungsi? Okey, macam ni. Bila TMB punya bekalan tu ada, bateri ni akan dicas oleh bekalan TMB. Bila bekalan TMB terputus atau blackout atau breakdown atau ada masalah emergency daripada bahagian TMB, bateri akan support, akan ambil alih, beri bekalan ke rumah kita supaya kita selesa. Dan bekalan ni boleh bertahan berjam-jam bergantung pada AH bateri kita. Lagi besar AH, lagi lama tahan. Ni bateri dia. Okey, nampak menyala. Macam mana nak buat? Sila beli buku ni. Saya dah ajarkan dalam buku ni macam mana nak buat. Search dekat Shopee DIY electrical books. Di Shopee DIY electrical books, sila beli. Saya dah ajarkan semudah ABC saja. Nampak tu, jiran sebelah kita dah gelap, rumah saya ni terang benderang. Kalau tuan-tuan takut nak pasang, tak berani nak saya pasangkan, sila telefon nombor di bawah 016-202-1427. 016-202-1427. Sila beli, terbaik.